dapat nikmat sudah dia dapat. Jadi kita buat ibadat sudah tentu akhlak kita kat Mekah, hati kita bersih tu kan. Mak bapak kita pada tempat yang sewajarnya. Anggap sebagai sahur dan dia masuk dari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tasahharu fa inna fis sahuri barakah. Tapi harus pada waktu sahur itu kita kena hentikan makanan dan minuman apabila ada lagi 15 minit untuk salat subuh, untuk azan subuh. Janganlah buat tak tahu. Ada orang yang dia kata, oh ustaz janji dia tak sebut, Bilal itu tak sebut lagi hayya ala salat. Kalau dia sebutkan hayya ala salat, maknanya pada waktu itu wajiblah aku kena berhenti dari makanan dan minuman. Tuan-tuan, azan itu memang dia sudah masuk pada waktu salat. Pada waktu itu sudah masuk. Maknanya waktu kita ini sudah masuk, barulah Bilal azan. Kalau kita waktu itu masih lagi makan, maknanya puasa kita tidak sah, wallahu a'lam. Kemudian muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam kitab ini juga dia menyatakan apabila kita buka puasa pada bulan Ramadan, sunnah kita kena buka puasa yang pertama dengan rutab, bukan tamar. Rutab maknanya kurma yang basah. Susah nak cari, ada tuan-tuan. Tak ada rutab tuan-tuan, tamar yang kita selalu belilah, ajwa dan sebagainya, itu semua. Jika itu pun tak ada, maka dia sebutkan air zam-zam. Air zam-zam lagi mahal, ya. Air zam-zam tak ada tuan-tuan, maka dia sebutkan di sini kita kena syarikan apa tuan-tuan? Susu. Susu pun tak ada, maka dia sebutkan di sini air biasa. Jika tak ada air biasa tuan-tuan, carilah minuman yang manis seperti sirap ke atau apa nama dia, teh tarik dan sebagainya, minumlah dulu. Bukalah puasa dulu dengan benda yang seperti ini, bukan dengan bubur lembu. Faham? Jadi ini pun salah satu sunnah, kita kena ikutkan tertib ini. Tapi alhamdulillah saya rasa kurma itu di bulan Ramadan setiap rumah pasti akan ada kurma yang boleh kita buka dengannya. Tapi ada orang yang dia kata, ustaz kencing manis kalau saya makan kurma banyak. Tak semestinya tuan-tuan kita kena makan banyak, hanya satu kurma pun sudah cukup. Jadi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk kita nak hidupkan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita kena buka puasa itu dengan kurma. Dan sunnah yang seterusnya, apabila kita buka ini, kita kena doa. Kalau 2 hari lepas tuan-tuan saya ada bagi doa lain. Doa sepanjang bulan Ramadan kita kena bacakannya bila-bila pun boleh, anytime pun boleh tuan-tuan. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannah wa a'udzu bika minan nar. Baginda sallallahu alaihi wasallam sabda, kita kena banyakkan zikir ini pada bulan Ramadan. Barang siapa yang dia sebut asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, Allah sayang, Allah ridhakan kepada dia. Dan 2 perkara lagi yang kita sebutkan sebentar tadi, as'alukal jannah, ya Allah aku mohon padamu syurga, wa a'udzu bika minan nar, ya Allah jauhkanlah aku dari azab api neraka. Kitalah yang mohon daripada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi di sini dia sebutkan kita kena buka puasa dengan doa. Doa yang Rasulullah ajarkan kepada kita. Apa doa itu? Allahumma laka sumtu. Saya rasa semua kalian hafalkan doa ini. Allahumma laka sumtu, ya Allah untukmu aku puasa ya Allah. Sebab dalam sebuah hadis yang lain, dalam hadis qudsi, Allah firman kullu amal ibnu adam lah. Setiap amalan anak Adam ini untuk dirinya sendiri. Maknanya sedekah, zakat, haji, salat dan sebagainya itu untuk diri dia sendiri. Kecuali puasa saja, maka Allah firman itu untuk aku, dan aku yang berikan pahala kepada orang yang puasa pada bulan Ramadan al-Mubarak. Maka bila kita sebut Allahumma laka sumtu, ya Allah untukmu aku puasa. Wa bika amantu, denganmu aku beriman ya Allah. Wa ala rizqika aftartu, dengan rezeki yang engkau berikan kepada aku buka puasa. Dhahaba dhama,
telah hilang kehausan. Wa thabatal ajru insyaallah, dan mudah-mudahan kita dapatkan pahala puasa kita di bulan Ramadan al-Mubarak ini insyaallah. Jadi doa ini bila kita buka puasa tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tapi sebelum itu, kalau boleh kita kena doa untuk keluarga, doa untuk saudara mara, doa untuk kita semoga diterima oleh Allah Subhanahu wa taala puasa kita pada bulan Ramadan, panjangkan umur, sihat wal afiat. Doalah seperti ini sebelum kita buka puasa, kerana doa pada waktu itu adalah mustajab. Doa sebelum kita buka puasa tuan-tuan, doa mustajab. Kerana ada satu hadis baginda sallallahu alaihi wasallam sabda dalam sebuah hadis, diam orang yang sedang puasa itu tasbih, tidur orang yang sedang puasa itu ibadah. Tengok. Tapi janganlah salah faham, tidur itu ibadah. Pada hari Ahad dia memang sambung tidur dari pukul 11 sampai maghrib. Salat zuhur pun tak ada, salat asar pun tak ada. Itu bukan ibadah, itu rugi tuan-tuan. Wa du'a'uhu mustajab, dan doa orang yang sedang puasa itu mustajab. Wa amaluhu mudha'af, dan amalan yang dia lakukan seperti kita semayangkan sebentar tadi, salat isyak berjamaah, salat tarawih. Salat isyak yang kita lakukan pahalanya seperti 70 fardu di bulan Ramadan al-Mubarak. Kita semayang sunnah qabliyah dan sunnah ba'diyah, pahalanya seperti fardu tuan-tuan di bulan Ramadan saja. Maka bulan Ramadan ini medan untuk kita beramal, untuk kita dapatkan anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala, untuk kita dapatkan ketakwaan daripada Allah Subhanahu wa taala di bulan yang kita ada di dalamnya. Jadi muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam kitab ini juga dia sebutkan sunnah juga kita kena sentiasa mandi selepas kita buka puasa di bulan Ramadan. Mandi wajib ke? Tak tuan-tuan, mandi ini selepas kita buka puasa. Sebab ada dari kita ini yang bila dia buka puasa memang hidangan makanan yang ada itu macam-macam ada, dan dia hairan nak pilih yang mana satu yang sedap, semua sedap. Jadi dia ambil sini, ambil sini, ambil sini, makan sini. Subhanallah, nak bangun dari tempat yang dia duduk tu atau kursi yang dia duduk tak larat lagi dah, sebab perutnya sudah kenyang. Jadi bila perut kita sudah kenyang macam tu tuan-tuan, pasti mata kita sendiri yang dia tertutup nak tidur. Walaupun kita pergi semayang salat tarawih atau salat isyak berjamaah, dalam salat itu pun kita mengantuk juga. Betul tak? Khususnya kalau imam itu dia memang suara dia perlahan je. Kalau perlahan tuan-tuan, memang semua dia kata, oh suara dia sedap, boleh tidur. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sunnah kita kena mandi. Kenapa kita mandi tuan-tuan? Supaya bila kita semayang salat isyak dan tarawih itu, kita memang dalam keadaan semangat dan cergas insya-Allah. Boleh habis 20 rakaat, walaupun hari ini 8 rakaat lah. Hari ini kita buat 8 je. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini pun salah satu sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, supaya kita melaksanakan salat itu dan kita memang berada dalam keadaan cergas dan semangat insya-Allah. Kemudian di sini pun dia sebut, jagalah salat tarawih. Janganlah buatkan 20 hari, 10 yang terakhir itu sudah jadi lain dah. Ustaz, sudah cuti. Cuti apa? Cuti memang kita cuti sebab sudah khatam Al-Quran, sudah sembahyang salat tarawih. Sekarang memang musim. Musim untuk apa? Untuk kuih raya dan baju raya. Jadi dia keluar pergi ke sini ke sana, habiskan malam itu di mall dan sebagainya. Inilah yang rugi tuan-tuan. Orang yang dia buatkan sedemikian, itulah yang rugi. Kerana baginda sallallahu alaihi wasallam bila datang 10 yang terakhir, walaupun kita sekarang berada di tengah-tengah bulan Ramadan, bila datang 10 yang terakhir, baginda sallallahu alaihi wasallam syadda mi'zarah, ikatan yang ada di atas perutnya itu dia ikat lagi supaya dia semangat untuk melaksanakan ibadah dalam 10 yang terakhir dan mencarikan malam Lailatul Qadar pada 10 yang terakhir itu.
Jadi kita ada, tapi bukan di surau ini, mungkin di kat tempat lain kot. Ada yang dia buat macam mana tuan-tuan, 10 yang terakhir itu hanya untuk shopping. Pergi sini, pergi sana, tapi saya sangka baik. Bukan dia pergi shopping, dia memang balik kampung. Nak semayang dan dia nak dengarkan suasana di sana bagaimana mereka salat, dan dia ingatkan zaman dahulu tuan-tuan, atau zaman ketika dia kecil lagi. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, baginda sallallahu alaihi wasallam sabda berkaitan tentang salat tarawih ini, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Berapa minit? Barang siapa yang qiyam itu maknanya salat tarawih dengan penuh imanan, dengan penuh keimanan dan penuh keharapan, maka Rasulullah SAW sabda, Allah akan ampunkan dosanya yang lalu. Cuma kita kena istiqamah, maknanya jangan kita tinggal. Kalau boleh setiap malam kita istiqamah untuk semayang salat tarawih. Salat tarawih ini dia datang dalam 1 tahun sekali saja di bulan Ramadan Al-Mubarak. Walaupun hari ini contoh kita tak sempat, atau si bulan bin bulan tak sempat dia semayang di masjid atau surau, boleh dia semayang salat tarawih bersendirian tuan-tuan. Janganlah kita tinggalkan salat tarawih. Sudah istiqamah dari 1 Ramadan sampai 20, 10 yang terakhir itu kita tinggal. Jadi semoga bila kita istiqamah untuk melaksanakan salat tarawih, kita masuk dalam hadis Rasulullah SAW yang saya sampaikan sebentar tadi. Dan di sini pun dia sebut kita kena bacakan Al-Quran. Kalau saya ceritakan tentang beristiwa Al-Quran ini tuan-tuan, atau beristiwa yang jadi di bulan Ramadan Al-Mubarak ini terlalu banyak, maka dia sebutkan di sini, bacalah Al-Quran di bulan Ramadan dengan tadabbur. Dan bila kita dengarkan bisikan, oh kau ini merangkak-rangkak ketika baca Al-Quran, tak payahlah. Kalau kau baca sedangkan kamu baca macam ni, itu bukan kamu dapatkan pahala, kamu dapatkan dosa. Lebih baik kamu kena tinggalkan Al-Quran. Itu tuan-tuan bisikan daripada syaitan. Jangan kita ikut, terus kita kena lawan dan baca walaupun kita memang tidak pandai atau masih lagi merangkak-rangkak ketika kita bacakan Al-Quran, tak lancar. Bacalah Al-Quran Al-Karim pada bulan Ramadan, kerana bila kita bacakan 1 huruf, pahalanya bukan dia jadi 2 pahala atau 10 pahala, digandakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana kita berada di bulan Ramadan. Maka Allah firman di dalam Al-Quran Al-Karim, Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi Al-Quran. Juga Allah firman di dalam Al-Quran, Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Allah turunkan Al-Quran Al-Karim dari Al-Baitul Mahfuz ke As-Sama' Ad-Dunya atau Baitul Izzah sebagai satu jumlah. Tahu tuan-tuan jumlah itu apa maksudnya? Maknanya keseluruhannya. Dia turun dari Baitul Mahfuz itu ke Baitul Izzah sebagai satu jumlah. Tapi dia turun kepada baginda sallallahu alaihi wasallam selama 23 tahun. Berapa tuan-tuan? 23 tahun. Dan ayat atau surah yang pertama yang turunkan kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suratul Alaq. Baru sebentar tadi saya bersama Syekh Sa'id Fudah. Dia pun ceritakan tentang nuzul Al-Quran, bagaimana Sayyidina Jibril alaihissalam ketika dia pelukkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan paksakannya untuk bacakan Iqra bismi rabbikal alladzi khalaq sebanyak 3 kali. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah turunkan Al-Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada bulan Ramadan. Maka ramai ulama yang menyatakan bulan Ramadan itu kita kena fokus kepada bacaan Al-Quran Al-Karim. Kita pun tak layak nak jadi seperti Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Imam Syafi'i tuan-tuan, bila datang bulan Ramadan Al-Mubarak, dia khatamkan Al-Quran berapa kali? Siapa yang boleh jawab, dia dapat RM1. Imam Syafi'i dia khatam Al-Quran pada bulan Ramadan sebanyak 60 kali.
Bukan mudah tuan-tuan. Kita kalau baca sekali, khatam sekali pada 20 hari bulan Ramadan, masukkan gambar itu dalam Facebook, dalam TikTok, dalam Instagram. Oh, si fulan bin fulan sudah sampai tahap yang tinggi. Alhamdulillah, dah khatam dah. Tapi kalau ada nawaitu yang baik, perbuatan yang kita buat dan push dalam social media ini, dia jadi manfaat untuk orang lain, itu bagus. Yang penting nawaitu. Kalau niat itu baik, mudah-mudahan apa yang kita push dalam Facebook itu dan sebagainya, dia akan jadi manfaat untuk orang lain, insya-Allah boleh. Maknanya bila kita buatkan ini supaya orang lain dia ambil dan dia ambilkan bacaan seperti kita, buatlah seperti kita, itu baik. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bacalah Al-Quran Al-Karim pada bulan Ramadan. Niat untuk kita khatam banyak kali. Kerana bila kita niat, walaupun kita tak dapat khatam sebanyak 2 kali, kita akan dapat pahala seolah-olah seperti orang yang dia khatam sebanyak 2 kali, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir sekali tuan-tuan, apabila ada salah seorang yang dia udukkan kita atau marahkan kepada kita ini, janganlah terus kita nak lawan, tinggikan suara seperti dia. Oh, kalau aku biarkan dia, dia akan bijakkan aku lagi dah. Mesti saya kena lawan ni. Kalau tak lawan susah. Selalu dia akan hinakan aku depan orang nanti. Mesti saya lawan. Tak, kalau kita ikut Nabi Muhammad SAW, tak payah. Pada bulan Ramadan bila ada orang muduk macam tu tuan-tuan, kita kena jawabkan kepada dia, aku adalah sedang puasa. Saya tak nak sebutkan benda yang lara atau perkara-perkara yang tak bermanfaat pada bulan Ramadan ini. Kerana baginda sallallahu alaihi wasallam sabda di dalam sebuah hadis, kam min shaimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash. Berapa ramai daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dia akan puasa pada bulan Ramadan tetapi tidak dapatkan fadilah atau pahala puasanya. Kenapa? Kerana dia tak jaga mulutnya daripada kenyataan yang keji di bulan Ramadan. Kerana dia tak jagakan pandangannya daripada pandangan yang haram. Kerana tangannya itu tak jaga daripada perbuatan yang haram. Kerana kakinya itu pun tak jaga daripada perbuatan yang haram. Maka dia sebutkan orang yang seperti ini hanya dia dapatkan menahan makanan dan minuman di bulan Ramadan Al-Mubarak, tetapi pahala puasa itu tidak dapat kerana dia tak jaga apa yang Rasulullah SAW sampaikan. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita doa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga bulan Ramadan ini dia jadi untuk kita sebagai bulan yang kita lakukan di dalamnya amalan yang begitu banyak, insya-Allah. Dan semoga kita dapatkan malam Lailatul Qadar pada tahun ini, insya-Allah. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kesihatan dan keafiatan untuk kita melaksanakan ibadah yang sempurna di bulan Ramadan yang kita ada di dalamnya. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan negara ini negara yang aman, yang baik, insya-Allah. Allahumma inna nas'aluka bi rahmatika ya arhamar rahimin an taghfir lana dhunubana wa an tastur lana 'uyubana wa an taqdi hawaijana wa an tuyassir arzaqana ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ma sa'alaka min 'abduka wa nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa nasta'idzuka mimma ista'adha minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشائخنا تقبل صيامنا وقيامنا يا رب العالمين سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا يا رب العالمين وارزقنا ليلة القدر والقيام فيها يا رب العالمين اللهم ارزقنا ليلة القدر والقيام فيها يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.